apakah langkah-langkah yang kita perlu lakukan sebelum kita mendapat lantikan eksklusif? Orang yang bersedia akan dijemput dengan kejayaan. Apa yang membezakan kita dengan ejen-ejen yang lain ialah bagaimana kita mempersiapkan diri apabila kita membuat inspection ataupun mempersembahkan servis kita kepada penjual. Jadi hari ini kita akan go through apakah langkah yang kita buat, yang perlu kita lakukan supaya kita ready untuk berjumpa dengan penjual. Okey. Yang pertama ialah seller kit. Okay, seller kit ni adalah satu dokumen yang menjawab soalan-soalan biasa ataupun frequently asked question oleh penjual. Jadi ini adalah penting untuk langkah pertama untuk membezakan kita dengan ejen yang lain. Apabila kita dapat satu yes, mengatakan ya, memang saya nak menjual, walaupun dalam keadaan yang beliau belum lagi membuat any interview dengan kita ataupun membuat any inspection meeting, kita terus hantar seller kit ni. Seller kit ni antara satunya mencerita proses jualan, apakah kos yang terlibat bila nak menjual rumah, bagaimana RPGT, cukai capital gain, ataupun bilakah ketika mereka kena bayar cukai pendapatan, and then apakah terma yang biasa yang digunakan dalam hartanah ni, macam mana nak check sama ada rumah dia ni leasehold ke freehold, apa beza leasehold dan freehold, kenapa leasehold lebih murah sedikit daripada freehold. Jadi benda-benda tu ada dekat dalam seller kit. Sebelum kita mendapat any appointment, hantar dulu benda ni. Bila kita call, dia kata yes saya nak menjual, terus hantar. Yang keduanya pula ialah Comparable Marketing Analysis ataupun CMA. CMA ni kita present selepas kita mendapat satu temu janji dengan dia. Jadi sebelum kita pergi ke rumah orang yang nak kita jumpa, temui untuk dilantik sebagai eksklusif, kita hantar CMA kita. Jadi kita prepare dulu di CMA, from there kita boleh tahu berapa harga pengenalan kita. Satu, kita kena letak pengenalan diri kita, and then lepas tu statistik pasaran kawasan. Kawasan tu berapa banyak jualan yang telah berlaku dalam tempoh berapa masa. And then bagaimana kita membuat pemasaran, kaedah pemasaran, dan macam mana kita mendapat pembeli. Okey. Penjelasan fee profesional, kenapa fee profesional itu 2%, 3%, 1.5% seperti orang letak. Selalunya saya letak 3% kan. Jadi kita kena beritahu kenapa 3%. And then lepas tu tugasan yang terlibat bila kita meletak yuran profesional sebagai 3% tu. And then beza nilai dengan harga hartanah. Macam mana kita nak membezakan harga hartanah dengan nilai hartanah. Explain a bit dekat dalam tu. Bagaimana harga sesuatu hartanah tu ditentukan. Kenapa ejen bukan penentu harga tersebut. Okay, explain kepada dia kenapa ejen hanyalah orang yang melakukan predetermined condition, harga dan sebagainya yang ditentukan oleh penjual itself berdasarkan kepada data-data yang kita bagi. And then kenapa harga memainkan peranan dengan masa berada di dalam pasaran. Macam mana harga sesuatu hartanah menurun ataupun menaik semakin lagi lama dia diletak di dalam pasaran untuk orang beli. Baiklah, seterusnya selepas kita dah set, kita dah dapat appointment, kita dah hantar CMA kita, 2 jam sebelum kita bergerak kepada berjumpa penjual, kita kena call untuk semak checklist penjual tu. Basically kita mula-mula kita dah buat qualify kan. So sekarang ni kita nak semak the last minute before kita bergerak tu, kita nak semak adakah qualification kita masa awal tu masih lagi jive dengan apa yang ada sekarang. Adakah conditionnya masih sama? Jadi kita call untuk semak go through dengan penjual, kenapa dia nak jual, berapa harga yang dia nak letak lebih kurang, and kenapa harga tu didapati, and then barulah kita bergerak. Ini untuk mengelakkan kita daripada membuang masa. Okey. Yang seterusnya ialah persembahan pre-listing. Ini adalah satu-satunya aktiviti paling genting kepada ejen hartanah untuk mendapat listing eksklusif. Apa yang membezakan pelakon kelas A dengan pelakon kelas B atau C? Bukan personality ataupun rupa paras. Basically apa yang membezakan mereka ialah cara mereka membawa diri mereka bila mereka membuat audition. Jadi bila kita buat pre-listing presentation ni, basically kita adalah satu audition. So inilah waktu untuk kita nak betul-betul shine ourselves. Okay, betul-betul nak shine ourselves. And then lepas tu kita kena make sure that semua soalan-soalan yang mungkin timbul dalam kepala mereka kita dah address. Okay. Oleh sebab tu kita ada short masa, tak boleh lebih 20 minit. Waktu untuk kita buat pre-listing presentation jangan lebih 20 minit. Keep it concise. Beritahu dia chop. Beritahu dengan dia, cakap very fast. So that menjawab soalan dia. Lepas tu kita tanya kalau dia ada soalan lanjutan. Okay. Break up into contents. Kita akan cakap dengan dia, okay, ini yang apa kita akan lakukan. Kita akan lakukan segmen 1, segmen 2, segmen 3, segmen 4. Apakah dia? And then apakah, sebelum kita mula kita dah cakap dulu, apakah kemungkinan yang akan berlaku selepas presentation ini. Jadi apa yang kita nak buat, kita nak dia relax. Yang ini refer kepada presentation pre-listing punya tutorial. Okay, macam mana kita nak buat. So dalam presentation ni kalau boleh kita boleh buat banyak segmen dan kita beritahu dengan dia gunakan illustration dengan image. Yang segmen pertama yang selalu kita buat introduction, segmen yang kedua ialah kita nak semak seller kit sebab kita dah hantar dia seller kit kan. Lepas tu kita nak semak CMA, comparison marketing analysis, dan kita nak beritahu kat mana perubahan kita punya 18 marketing action. Ada ramai orang buat macam-macam marketing action tapi kita tetap dengan 18 marketing action. And then profile perunding hartanah, profile kita, tim kita dengan agensi. Ada tiga benda kita nak explain kat situ. Kita, tim kita dan agensi. Sebab orang kalau boleh make it a team. Kalau you ada kat dalam group, letak resume semua orang kat dalam group tu. Sebab penjual lebih selesa dengan orang yang bergerak dalam satu team. Dia tak suka orang yang bergerak solo, most of them. Ini apa research yang didapati. Okay, seterusnya ialah closing. Okay, ini selepas kita dah buat all the presentation, sekiranya presentation pre-listing kita sangat bagus, closing adalah mudah. Tapi kalau sekiranya selepas kita membuat presentation tu memang susah nak closing, maka kita tidak lagi menjawab soalan-soalan yang ada dekat dalam benak mereka. So masa ni apa yang kita nak buat, kita nak congkil. Kita nak tahu kat mana rejection atau reservation yang ada kat dalam diri mereka. Kita semak motivasi dia. Go through the checklist yang saya sebut tadi. Nak qualify tu kan, go through the checklist. Kenapa nak pindah apa semua. And then lepas tu kita try buat 1 minute closing. Refer kepada script. And then lepas tu, kalau sekiranya ada objection, you check. Cari objection yang benar. Kenapa? Apa? Bukannya objection yang kadang-kadang mereka tak nak bagi eksklusif sebab mereka takut untuk terikat, jadi mereka bagi smoke screen kepada you. Jadi what you need to do, clearkan smoke screen tu, dapatkan sebenarnya apa kerisauan mereka. Jadi kita address kerisauan mereka tu. Jadi kalau first no dia kasih, address hingga ke 5 no. Jangan cepat menyerah kalah. Dalam keadaan macam ni, kita kena sentiasa go through the objection list, check, address sampai 5, 6. And then lepas tu kalau sekiranya masih lagi tak, then you try lagi sekali. Gunakan Colombo method. That is the last one. And then lepas tu barulah you apa tarik diri ataupun ni apa tu you decide untuk berhenti. Selalunya kalau sekiranya you seorang presenter yang hebat dan you tahu macam mana nak close, 70% daripada you punya presentation akan berakhir dengan eksklusif. Okay, basically itu adalah segalanya yang saya nak explain berkenaan dengan preparation pre-listing. Ini adalah concise. Basically ini adalah summary, ya, mukadimah. So cara macam mana kita nak prepare the apa tu seller kit, macam mana kita nak prepare the CMA, macam mana kita nak buat the presentation. All those refer kepada tutorial yang apa tu in detail supaya nanti you akan tahu. Kalau kita nak concise fit in semua, benda ni adalah satu linking yang penting, jadi akan mengambil masa yang sangat lama. So, jangan lupa kalau you ada soalan, you WhatsApp saya ataupun telefon. Don't forget, stay hebat dengan Coach Hartanah. Kita jumpa lagi. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan Hartanah serta kejayaan Hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.